Batu karang, bagus, alhamdulillah. Batu karang ni terjadi kerana kandungan uric acid dalam darah tinggi, maka terbentuklah kristal batu di buah pinggang. Setengah orang tak jadi batu, dia jadi kristal, dia sendi, maka jadi gout. Kalau perempuan, goutnya kurang, selalu jadinya rheumatoid arthritis, maksudnya dia semua sendi dia sakit. Lalas tak boleh bangun tempat tidur. Itu. Baik, apa nak buat orang yang ada uric acid tinggi? Pertama ni kena jagalah makan, kan? Orang makan asid tinggi ni orang kena buat kerja. Kalau dia makan udang, dia makan sotong, dia makan kacang banyak-banyak ni, lepas saja dia makan naik kuda. Tak apa. Tenaga tadi ditukar jadi kudurat dia naik kuda. Jadi kuda ni sunnah Nabi juga InsyaAllah lah masjid ni boleh beli kuda. Kalau saya cerita bab kuda, ada 100 lebih hadis tentang kuda. Kalau tempat saya, kuda di antara cara kita merawat pesakit jantung dan pesakit gout. Sangat-sangat berkesan. Lepas makan makanan sunnah tu lah. Baik, macam mana nak buat? Madu dengan serbuk kayu manis, habatus sauda, zaitun, 3 kali sehari makan. Dia formula ni sama dengan pesakit darah tinggi Kemudian setiap kali lepas makan nasi dan sebagainya, tutup dengan cuka buah 2 sudu besar campur air. Itu kaedah untuk batu dalam buah pinggang atau batu di budi kecing. Kemudian kena minum air 1 hari 3 liter. Air yang pH-nya 7 ke atas. Tak ada harga pun kena habiskan. Biar dia kencing banyak-banyak. 3 liter sehari kena habiskan. Itu kaedah untuk. Kalau nak cepat lagi nak cepat, tadilah kuda. Lepas dia makan benda tu 2-3 hari, suruh dia tunggang kuda. Mula-mula slow, lepas tu berlari. Sampailah dia boleh buat kuda tu berpeluh dengan dia sekali berpeluh. Habis batu. InsyaAllah Baik, ada lagi? Thyroid ada bengkak? Tak ada bengkak, alhamdulillah. Hormon masuk dalam darah. Baik, kes thyroid ni akan menyebabkan debaran jantung tu berdenyut lebih daripada biasa. Yang paling kita takut, bila dia berdenyut dalam masa yang panjang, maka dia akan build up muscle di keliling jantung tadi. Bila build up muscle di keliling jantung, bila sampai besar, biasanya adatnya arwah lah. Baik, apa nak buat? Pun sama kaedah macam batu dalam buah pinggang tadi. Madu, kayu manis, sauda, zaitun 3 kali sehari. Ini kalau kita tanya penjual, masalah kejujuran penjual itulah kan. Kalau nak juga, bagi saya senang, boleh hubungi Firdaus. Dia di antara pengimport terus daripada Sri Lanka. Kita akan tengok kekuatan buah pinggang. Kalau buah pinggang normal biasa, kita bagi yang serbuk, Kalau buah pinggang nampak macam tak berapa stable, maka kita bagi yang stick, yang batang tu. Itu kena rebus, renyah sikit lah. Tapi renyah pun tak apa, kan? Rebus. Ada lagi soalan? Silakan. Ya. Ini nak tahu biodata. Nama saya Iqbal Hisham bin Ahmad Tajuddin, asal Pulau Pinang. Sekarang menetap di Kota Baru, Kelantan. Mempunyai pendidikan awal di Institut St. Michael. Kemudian belajar di beberapa high school aliran bahasa Inggeris. Kemudian ada kelulusan daripada UiTM dan beberapa institusi di luar negara. Lepas tu balik, sambung lagi pelajaran dalam bidang agama di Patani. Di sana guru saya Pak Daeng Krasak, satu orang ulama yang terkenal di tanah selatan Thailand. Baba Mat Tasik, ni semua di antara, kalau saya ada masa bawa tuan-tuan lah pergi melancong, jumpa dengan guru-guru saya yang masih lagi orang kata keramat lah. Keramat ni maksudnya dia orang ni mengajar tak ambil yuran.
Ya, tak ambil yuran. Kadang-kadang masak bagi pelajar makan pula. Kemudian lanjutkan lagi sedikit di India, di Pakistan sikit-sikit. Kemudian adalah guru-guru yang tak ada sijil lah. Dalam bidang ni saya tak ada sijil. Sebab belajar dengan ketuk guru ni sijil apa? Tak ada. Kalau saya minta sijil, dia ketuk kepala saya. Awak nak belajar, nak sijil ke nak apa? Gitu. Itulah sedikit sebanyak. Dan saya buka pusat rawatan saya sendiri yang sudah berlangsung selama 12 tahun lamanya. Ya, Tanjung Mas, Jalan Pengkalan Cepah. Itu pusat. Tanjung Mas, bangunan Abing. Bangunan Abing. Boleh mari insya-Allah. Pai nak mari nak telefon dulu. Oh, dekat sangat. Ada orang Kelantan sini, masya-Allah. Bawalah orang Johor datang jalan. Insya-Allah saya boleh terima tuan-tuan datang. Kami ada satu pondok di Ulu Kelantan. Satu pondok buat pada kayu di Hulu Kelantan. Ini abang kita dah biasa pergi. Boleh cerita macam mana kehebatan sana. Ada satu tempat tu sembahyang Jumaat dia 100%. 100% sembahyang Jumaat. Apa Allah bagi orang kat situ? Kerana dia orang ni taat perintah Allah betul-betul 100%. Orang azan tak ada seorang lelaki pun di rumah. Semua ada kat masjid. Apa kehebatan Allah bagi orang situ? Masya-Allah. Tapi jangan pergi Kalau pergi kerana tu salah. Nak cerita ni rezeki orang sana. Budak-budak pondok sana bila tak ada duit, apa dia buat? Dia bawa kuali goreng ikan nak kecil tu, bawa pergi ke sungai, ambil pasir, emas, jual, belajar lagi. Jangan pergi. Jangan bawa kuali masing-masing pula. Itu semua rezeki dia orang. Kalau nak juga sini kena 100% sembahyang Jumaat. Nanti keluarlah emas keliling ni insya-Allah. Bukankah Allah cerita dalam kitab, dalam Quran, barang siapa yang taat perintah Allah, ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, betul-betul aku keluarkan rezeki daripada bumi dan turunkan rezeki daripada langit. Ini ayat Quran. Insya-Allah siapa nak pergi pondok sana boleh hubung dengan cikgu lah. Tiang ni daripada merbau, lantai dia daripada merbau, dindingnya daripada kayu jati. InsyaAllah. Ada soalan? Sila. Batuk. Okey, batuk, ambil madu pekat-pekat, jangan campur air, ambil limau lemon, bukan limau nipis, bukan limau kasturi, lemon yang kuning yang bujur tu, potong setengah, madu satu sudu besar, perah, kacau. Kemudian setiap kali nak batuk, ambil dia, buang dalam mulut, kemam dan telan secara perlahan-lahan. Ini ubat batuk yang terhebat. Boleh buat InsyaAllah. Saya rasa ada lagi. Leukemia. Penyakit leukemia berkenaan dengan darah sel darah putih dan sebagainya. Ini satu dia panggil keluarga kanser juga. Ya. Macam mana nak buat? Baik. Surah Fil tak boleh berhenti. 21 kali lepas solat. Kemudian biasa-biasa pun baca macam wirid. Baca surah Fil. Kemudian dia tak banyak, madu saudak zaitun. Tetapi bila nak minum setiap benda ni, dia kena baca Fatihah 7 kali. Dan baca dalam keadaan yang tenang. Tak boleh nak cepat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. 7. Kemudian ayatul kursi. Tak mau. Tak jadi. Dia kena baca dengan tenang. Dah bancuh madu tu, tengok madu tu, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hayati sampai habis. 7 kali ulang. Kemudian ayat kursi 7 kali ulang. Hayati sampai habis. Kemudian selawat atas junjungan besar Nabi sallallahu alaihi wasallam 7 kali. Kemudian minum, tak boleh minum sekaligus. Itu untuk leukemia. Baik. Kenapa saya buat macam tu? Sebab leukemia ni bukan saja penyakit jasad. Dia ada makhluk yang tak baik dalam badannya. Kenapa?
Bila kita ambil darah orang kena leukemia, sel yang makan darah dia, ya, sel virus yang makan darah dia tu, kalau kita guna mikroskop, kan, letakkan sel jahat tu dalam slip tu, besarkan dia 3000 kali ganda, kita teropong, kita akan nampak sel tu ada tanduk, gigi, serupa macam hantu sel dia. Benda ni semua orang tahu. Doktor yang, tapi kalau doktor yang tak kaji, dia tak nampak lah. Tapi yang dia kaji memang dia nampak. Cuma dia nak cerita dengan tak cerita. Jadi buat boleh, insya-Allah. Jangan takut. Main hajat macam saya suruh tu. InsyaAllah. Lagi ada soalan? Puasih. Baik. Banyak pengurusi.